Hai, Assalamualaikum. So, hari ni saya ni saya ada dekat residensi Kepong Mas. So, kita dah siap dah dekor, reno keseluruhan ruang rumah. So, hari ni Anis nak share sedikit sebanyak gambar ataupun video untuk rumah ni, tour rumah ni. Okay, so rumah ni kebesaran dia sebesar 800 square feet. Okay, 800 square feet. Kita dah relocate semua wiring, kita buat plaster ceiling, letak kipas, lampu, kitchen cabinet. Kitchen cabinet daripada material gloss. Okay, so kita ada tall unit, right? Kita ada tempat wet kitchen and dry kitchen. Okay, so dekat sini yang kita tengok ialah dry kitchen kita, right? Disertakan dengan bar area. Okay, walaupun kecil, kita dah bahagikan ruang sebaik mungkin untuk dia jadi lebih luas. Okay, so dekat tepi ni kita ada ruang wet kitchen. Okay, wet kitchen yang kita buat merangkap dengan laundry area. Okay, so kita dah buat siap-siap top dia dengan konkrit. Okay, alright. So ni kita buat brick subway. Okay, untuk keseluruhan ruang dinding. Okay, full cabinet. Alright, ini tingkap ni memang tak boleh tutup, so kita buat blind. Alright, dekat sini kita ada, bila masak kita ada folding door. Okay, so bila masak tak bau. Alright, so ialah ruang entrance. Alright, so unit ni ada 3 bilik. Okay, ni ialah ruang makan. Okay, ruang makan yang kita bahagikan. Alright, ruang tamu. Okay, ruang tamu comel, tapi orang kata simple je. Alright, so kita ada panel TV built in. Alright, cantik tak? So kita buat, kita pergi ke bilik master pula. Alright, bilik master ni pun ruang dia sangat terhad. So kita buat built in wardrobe. Okay, kita bahagikan ruang, kita masukkan katil queen. Alright, kita buat full height langsir. Alright, dengan dressing area. Okay, dressing area. Alright, walaupun bilik ni comel je, tapi semua benda ada. Alright, so kita pergi ke bilik nombor 2. Itu bilik anak perempuan, ada 2 orang. Okay, so kita buat very pastel pink. Okay, warna yang paling pastel untuk girl. Okay, so kita tempatkan dekat sini. Walaupun bilik ni kecil, kita tempatkan 2 katil single. Okay, untuk mood cozy dia. Okay, 2 katil single. Wardrobe dengan play area. Okay, so mainan kanak ke boleh simpan dekat situ. Kita pergi ke bilik yang paling last, bilik yang paling kecil, iaitu bilik tetamu. Okay, kita buatkan mood ceria sikit. Lepas tu kita guna katil pull back. Okay, so bila sesiapa datang boleh tarik je. Bawah ni ada tilam. Okay, bawah ni ada tilam, just tarik je. Right, so kita buat built in wardrobe dekat situ. So sebab bilik ni kecil, so lebih kemas lah, lebih kemas. Alright, ni color ni kita buatkan color lebih, orang kata lebih ceria. Alright, so berakhirlah tour kita and dah selesai berkampung kita dekat unit ni. So semoga tuan rumah dapat menikmati rumah segak dengan family dia. Alright, thank you pada yang sudi tengok kita punya video. Sebab kat sini tak ada line, okay, so kita buat video je. Alright, thank you semua. Bye.